Dia lagi kat belah sana. Ha. Boleh kita tahu kat panti tu. Kalau kau straight kau tu, straight ikut pagar. Dia tak mau terbalik lah. Ada dua faktor lah tak mau terbalik. Satu muka tak betul, satu condong tak betul, tengok banding tak elok. Satu spiritual sikit lah. Rasa spiritual tu kita letak tepi. Hari ni hari Sabtu. Oh.
Dia lagi kat belah sana. Ha. Boleh kita buka nanti tu. Kalau kau straight kau tu, straight ikut pagar. Dia tak mau terbalik lah. Ada dua faktor lah tak mau terbalik. Satu muka tak betul, satu condong tak betul, tengok banding tak elok. Satu lagi spiritual sikit lah. Rasa spiritual tu kita letak tepi. Hari ni hari Sabtu. Baca tahun lah. Alhamdulillah, musang king tak kena. Duri hitam pun tak kena. Oi, pandai elok. Oh, duri hitam. Oh, udang merah. Semua hampir-hampir semua dapat diselamatkan. Alhamdulillah, tuan kebun pun tak marah.